Okay, kali ni aku nak share pasal Orbital sander. Aku ada kerja untuk buat tabletop. So aku belilah Orbital sander ni untuk memudahkan kerja. Okay, apa ada dalam package ni? Okay, dalam ni ada seller bagi free, ada 10 sandpaper. Ada macam-macam dia punya grade dia, 500, 240, 120. Okay, so dalam ni ada standard punya sandpaper grade 120. So ada manual dia, manual. Okay, ni model GSS140. Okay, ni dia punya sander. Okay, itu saja, tak ada apa dah. Okay, kalau tengok dekat box dia ni dia punya spec. Okay, dia input power 220 watt, RPM dia 1400, oscillating diameter ni dia berpusing tu 1.5 mm, sanding plate dimension 101 kali 112. Okay, ni lah tapak dia ni. Okay, berat dia 1.2 kilo. So memang tak terasa berat pun. Ni paper size clamp, sanding paper, total machine. Okay, ni paper sanding paper dia, size yang sesuai 114 kali 140. Sebenarnya yang ni asal dia A4 paper. Size dia A4 paper, dia bagi 4, potong 4. So boleh beli lah A4 paper, boleh beli je dekat kedai hardware banyak, tak ada masalah. Lepas tu korang potong lah 4. Ok, sekarang ni aku nak pasang dia punya sandpaper, sebab aku nak sanding lah tabletop ni. Ok, ok, ok. Nampak halus sand tadi. So dah buang lah mana yang excess tu. Ok, aku akan terus sandkan surface ni. Ok, aku dah dah sanding aku punya tabletop ni tadi. Ok, aku start daripada 180 punya grid, lepas tu naik 120, naik 150, 180, last kali aku stop dekat 220 sebelum aku apply conditioner, untuk pre-conditioner, untuk surface preparation. Alright, so pada aku sander ni memang membantu lah. Okay, untuk projek yang kecil-kecil ni kan, buat yang DIY ni, pada aku sesuai lah. Okay, tak ada masalah, senang nak handle. Okay, cuma
korang kena hati-hati kalau guna yang grade 80 ni, sebab dia kasar dia kasar, so bila kau gosok tu kau kena hati-hati lah supaya dia tak makan banyak sangat material okay. And then bila guna orbital sander ni, kau make sure kena follow dia punya grain urat kayu ni, urat kayu ke sana, so kena direction kena sama lah, jangan cross grain, nanti calar nanti kau punya surface ni. Okay, dari segi satu lah yang aku tak berapa nak suka lah pasal orbital sander ni, bila dia punya nak tukar sandpaper ni, okay, kau kena buka latch ni kiri dengan kanan kiri kanan untuk depan dengan belakang punya release depan belakang. So dia macam kalau first time tu macam aku tadi macam lama jugalah nak masuk kan, sebab rasa macam cukup dia punya panjang ni. Okay, so lepas 2-3 kali cuba baru rasa macam selesa sikit lah. Okay. Tapi kalau yang random orbital sander tu, yang bulat tu kan, sander yang bulat tu dia pakai velcro je, so sandpaper tu kalau letak belakang ni dia terus melekat lah dia bulat kau boleh kopek terus, nak pasang pun senang. So tu kelebihan lah orbital sander tu. Yang ni memang untuk buat simple punya kerja lah. Okay, lagi satu, ringan, vibration dia tak adalah banyak sangat, rasa tak ada fatigue lah, tangan pun rasa ok lah, compare kalau kau kena buat pakai manual kan, memang letih ok guys, itu sajalah aku nak review Bosh sander model GSS140 ni. Berbaloi lah kalau nak beli untuk projek yang kecil-kecil. Ok, itu saja.